أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل فليملل وليه بالعدل فاستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. Maksudnya, dan peliharalah diri kamu dari huru-hara hari kiamat yang padanya kamu akan dikembalikan kepada Allah. Kemudian akan disempurnakan balasan tiap-tiap seorang menurut apa yang telah diusahakannya. Sedang mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu menjalankan sesuatu urusan dengan hutang piutang yang memberi tempoh hingga ke suatu masa yang tertentu, maka hendaklah kamu menulis hutang dan masa bayarannya itu. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menulisnya dengan adil, yakni benar. Dan janganlah seorang penulis enggan menulis sebagaimana Allah telah mengajarkannya. Oleh itu hendaklah ia menulis dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan isi surat hutang itu dengan jelas. Dan hendaklah ia bertakwa kepada Allah Tuhannya. Dan janganlah ia mengurangkan sesuatu pun dari hutang itu. Kemudian jika orang yang berhutang itu bodoh atau lemah, atau ia sendiri tidak dapat hendak merencanakan isi surat itu, maka hendaklah direncanakan oleh walinya dengan adil, yakni benar. Dan hendaklah kamu mengadakan 2 orang saksi lelaki dari kalangan kamu. Kemudian kalau tidak ada saksi seorang lelaki, maka bolehlah seorang lelaki dan 2 orang perempuan. Dan dari orang-orang yang kamu setujui menjadi saksi. Supaya jika yang seorang lupa dari saksi-saksi perempuan yang berdua itu, maka dapat diingatkan oleh yang seorang lagi. Dan janganlah saksi-saksi itu enggan apabila mereka dipanggil menjadi saksi. Dan janganlah kamu jemu menulis perkara hutang yang bertempuh masanya itu, sama ada kecil atau besar jumlahnya. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah dan lebih membetulkan, menguatkan keterangan saksi. Dan juga lebih hampir kepada tidak menimbulkan keraguan kamu. Kecuali perkara itu mengenai perniagaan tunai yang kamu edarkan sesama kamu, maka tiadalah salah jika kamu tidak menulisnya. Dan adakanlah saksi apabila kamu berjual beli. Dan janganlah mana-mana juru tulis dan saksi itu disusahkan. Dan kalau kamu melakukan apa yang dilarang itu, maka sesungguhnya yang demikian itu adalah perbuatan fasik durhaka yang ada pada kamu.
Oleh itu hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Dan ingatlah Allah dengan keterangan ini mengajarkan kamu. Dan Allah sentiasa mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Yang pertama, ayat yang dibaca ini, wattaqu yawman turja'una fi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Dan takutlah kamu akan satu hari di mana kamu akan kembali kepada Allah. Kemudian ditunaikan kepada kamu, tiap-tiap orang kamu, apa yang diusahakan, dalam keadaan mereka tidak zalimi walau sedikit pun. Kebanyakan ulama mengatakan ayat yang pada akhir diwahyukan kepada Nabi SAW. Mengikut kaul yang asah. Selepas beberapa hari dan malam sahaja ayat yang diturunkan, Nabi diwafatkan oleh Allah. Adapun kaum mengatakan ayat-ayat yang lain, ada kata surah Bara'ah, ada surah Ma'idah. Kaum itu lemah. Mungkin akhir tentang hukum. Kalau surah Ma'idah tentang hukum yang berkait dengan jenayah. Surah Bara'ah tentang perjuangan. Surah An-Nisa tentang pesaka. Akhir tentang itu. Adapun akhir Quran diturunkan ialah ayat dibaca ini. Takutlah kamu akan hari di mana kamu akan dikembalikan kepada Allah. Ada ulama mengatakan hari mati, kamu meninggal dunia. Ada ulama mengatakan hari kiamat. Yang lebih tepat hari kiamat. Hari tiap-tiap hari akan dibawa balasannya. Apa yang buat di atas dunia. Semua tuapaku nafsi maka sabar. Ditunaikan tiap-tiap orang apa yang diusahakan. Ini hari kiamat. Wahum la yuzlamun. Dalam mereka tidak dizalimi walaupun sedikit. Ada ulama mengatakan yang paling akhir itu ialah ayat yang sebelum ini, ayat yang kemudian. Ayat yang berkait dengan riba yang kita baca minggu lepas. Dan ayat berkait dengan hutang yang kita baca kemudian hari ini. Ayat ini di tengah-tengah. Kerana riba dan hutang ni satu perkara yang sangat menarik bagi manusia yang tamak harta di atas dunia ini. Kedua yang riba ni kena untung walaupun menindas orang. Yang hutang ni berhutang kena tipu tak mau bayar. Lupa akan hari akhirat, lupa akan mati. Mengingatkan. Kalau dalam ayat yang dulu kita baca minggu lepas, jangan menindas. Jangan riba. Dan Allah menjanjikan pahala yang besar pada siapa yang memaafkan orang yang tak mampu bayar hutang. Sehingga tidak dihisap pada hari kiamat. Bukan mudah tu. Sehingga dinaung di bawah naungan Allah pada hari kiamat, hari yang tidak ada payungan, malaikat payungan dia. Orang yang sanggup memaafkan orang yang tak mampu bayar hutang. Orang yang susah tak mampu sampai sudah dia maafkan. Dijanjikan mendapat lindungan Allah pada hari kiamat. Ini fadilat sangat besar. Dan mereka yang tak bayar hutang pun dosa besar juga. Dua-dua ni. Yang tak mampu sungguh-sungguh, fadilatnya sangat besar. Tak mampu sungguh-sungguh. Dimaafkan dia. Orang yang maaf dapat pahala yang sangat besar. Yang maaf dapat pahala yang sangat besar. Yang tak mampu sungguh-sungguh tu diampun oleh Allah Ta'ala. Dibawa pada hari kiamat, dimuliakan oleh Allah. Di pada mahsyar. Kerana dia sanggup memaafkan saudara dia yang berhutang. Allah Ta'ala ganti pada hari kiamat kelak. Hanya mereka yang percaya pada hari akhirat sahaja yang sanggup buat begini. Yang mereka yang ingat pahala hari akhirat yang sanggup buat ini. Orang yang tak ingat pahala hari akhirat, duduk kena kerja je. Begitulah mereka yang riba, dia kena dapat duit banyak je, tak berdali walaupun menindas orang. Tak berdali hari akhirat. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Dan takutlah kamu akan hari kamu akan dikembalikan kepada Allah. Sama ada mati atau hari kiamat. Termasuklah mereka yang tak mau bayar hutang tadi. Tak ingat ke hari kiamat. Masa berhutang tu ni dah tak mau bayar. Itu lagi jahat. Jumpa dengan orang nak berhutang ni.
Dalam hati tu ada dah sama bayar nak tipu orang. Allah Ta'ala tahu. Takutlah kamu akan hari kiamat. Takutlah kamu akan hari kamu dimatikan. Dia sebut dalam hadis-hadis yang banyak. Orang yang berjihad fi sabilillah. Dia berperang, mati syahid. Kalau ada hutang, tertanggung hutang itu. Walaupun dia mati syahid. Kecuali dalam jihad yang fardu ain. Tak boleh mengelak diri. Kalau jihad yang biasa ni, sengaja nak bunuh, nak mati, tak nak bunuh diri, tak bayar hutang. Itu lagi teruklah. Allah Ta'ala tahu. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Takutlah kamu, jaga diri kamu. Akan hari kamu akan dikembalikan kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ni bagi Allah, harta kita bagi Allah. Kita akan dipanggil balik pada Allah Ta'ala. Dikembali pada Allah Ta'ala. Bila kamu dikembalikan, summa tuwaffakum nafsin ma kasabat. Ditunaikan bagi tiap-tiap diri akan apa yang diusahakan di atas dunia. Wa hum la yuzlamun, dalam keadaan mereka tidak dizalimi walaupun sedikit. Allah Ta'ala tidak zalim walaupun sedikit. Kerana pembicaraan pada hari kiamat itu penjaraannya yang halus. Di mana kulit tubuh badan kita menjadi saksi, malaikat menjadi saksi, tulisan malaikat menjadi saksi, makhluk jadi saksi. Allah Ta'ala yang maha mengetahui, mendengar, melihat jadi saksi. Dibicarakan. Tak boleh nak elok pada hari kiamat. Takutlah kamu akan hari itu, kamu tak dizalimi walaupun sedikit. Ambillah peluang di atas dunia, jangan buat jahat, jangan tipu, jangan zalim. Buat kebajikan banyak-banyak untuk sedia untuk hari akhirat. Wallahu a'lam.